Subscribe itu gratis, geng. Percuma aja, geng. Tekan tombol subscribe-nya, geng. Mantap kali. Woi. Ada way semua sang eh. Oh, aku kalau ada way, kalau awak dia pun. Serius lah bodoh. Cepat Arun. Bodoh lah dia. Bodoh Arun, cakap lagi lah. Tadi cakap lagi dah. Gila, kita nak apa? Tidak pun. Apa? Aku pun macam Lukman Peruski. Muka aku macam Lokman Peruski. Nyanyi sikit lagu. Lagu dia Jerman. Lagu dia Jerman. Tak payahlah tadi bodoh. Nanti tak tahu. Tanya bodoh. Tak apa. Saya lepak Discord tau. Lepak Discord dengan kawan. Tanya awak nak masuk Discord? Awak nak masuk Discord? Tak boleh. Tak. Umur apa weh? Weh. Dah dapat saya umur apa? Umur macam 18. Cik betul dia. Did it stay and 18. Habis? Dia macam tak layan ke Rul? Umur dia apa weh? Orang Hydra. Dia main game je, tengah main PUBG ni. Dia tak, dia tengah main TikTok. Umur 19 eh weh. 20. Tak payahlah semua weh. Tak, nah, tak payah dalam. Oh, okey. TikTok tu, TikTok dia tu. TikTok apa TikTok, TikTok? Fia, F-E-E-Y-A. Hah? Tulis. F-E-E-Y-A. Tulis je. Dot macam ni bentuk dia? Titik. Oh, okey. Dot. EGG. EGG? Network. EGG Network? Hah? EGG? Itu je lah. Fiat.EGG. Mana ada? Ada gila. Mana ada gila nampak tu? Ada telur. Macam ni apa ni? Aina Jo. Abang ni. Ni muka Dan Jumper gila. Itulah muka. Muka kau macam Dan Jumper tu weh. Lah. Apa? Muka kau macam Dan Jumper tu. Wah, Fia AJ. Pula tu. Oh, ada gambar lembu ni eh. Yo. Lembu. Ha. Tu. AGG. Fia AGG. Awal buat kerja weh. Awal buat kerja, viewer pergi serang dulu. Gila. Viewer pergi serang dulu. Viewer pergi serang dulu. Viewer serang dulu. Kau relax. Dan Jumper. Sabaji bhai, Sabaji. Kau ada tengok tak weh? Jangan aku tunjuk. Punggung sudah habis dah pergi gambar. Tunjuk gambar tudung dulu. Weh, dok weh. Bodoh lah. Sama doh. Sama siap. Mana ada sama Dan Jumper? Sama lah gila. Mana ada Jumper tinggi. Tanya gambar gue tudung lah buat dia. Pakai tudung, pakai tudung, pakai tudung. Oh, dia kena Dan Jumper kan? Kau kenal dia jadi apa? Gila kau tak kenal. Dia kenal budak DS kan? Weh, budak DS lagi. Budak DS doh. Dia main PUBG tadi. Dia main PUBG. Aku dengar dia main PUBG tadi. Tak, dia tengah TikTok. Kau jangan sampai aku smash kepala kau sah. Tanya dia. Kalau Dan follow awak macam mana? Tanya dulu. Kalau Dan follow kau macam mana? Kau follow balik tak? Dan siapa Dan? Jumper lah. Kenapa? Nak suruh aku follow back? Boleh. Ha. Boleh dia. Nampak aku sama kan? Boleh. Weh, nampak aku? Han! Sebiji kan? Han! Aku bongok dengan hidung. Gigi sama gila. Gila. Ya. Mana ada gila. Bapak lah. Sebiji kepala otak. Siapa request kau ni? Sebiji gila nampak aku. Mana
Suruh buat tangan roll. Tangan suruh, sama. Suruh macam ni ha. Oi. Ha nampak. Sama lah. Sama bongok. Aku rasa ni lah jodoh Ngodin. Aku rasa ni lah jodoh Ngodin. Umur apa umur? Agak-agak umur apa? Ni dah dah masa nak agak-agak ni bagi tahu dia. Aduh. Kan semua follow account aku private ni. Ha? Umur kau weh. Tu, account dia tu. Dah kata dah tadi. Macam ni ah, gaya macam ni Tom. Baru tak skip eh? Dia tak lari ah. Tak lari macam ni. Ke je ni? Tanya ada boyfriend belum roll? Ada boyfriend belum? Belum. Single lagi eh? Tak umur apa weh? 16. Oh 16. Oh adik lagi. Adik. Adik kakak. Adik kakak. Bau-bau umur ah. Bau umur tu. Oh kakak baru kahwin pagi tadi. Ni atas Mika bengok. Lihat dia. Eh kakak 21. Kenapa baru tanya kakak? Eh kakak 21 kahwin. Umur suami. Kakak dia 25. Oh suami dia 25. Aduh lambat lagi dia kenal eh. Aduh jumpa baru tanya. Kedak boleh jadi adik ipar jumpa. Tidak boleh jadi adik ipar jumpa. Jumpa baru je tanya. Dia duk kawan akak punya gambar perkahwinan ada tak? Eh pandai main gitar. Pandai main gitar. Tak pandai. Saya nyanyi tu lagu. Tak ada. Kenapa orang follow account private dia Allah. Kau tak sporim lah. Kau tak sporim tu. Jom nak masuk. Tak boleh main gitar. Tak jumpa suruh ni. Jumpa suruh nyanyi. Cakap aku Discord. Ya betul. Kat Discord. Boring lah sikit. Asal gini tu Ron. Boring lah. Ha? Gila tu Ron. Ya, yeah, sport ni. Gila, keluar masuk balik. Aku rasa internet kau kot, basic. Oh tak lah, semua delay. Keluar masuk balik. Aku punya okey je ni. Eh, Kuzah buat story pula Kuzah. Tengah rekod kan? Oh, ya. Aku tengok kamera ni. Untuk akaun IG Fia AGG tu, tu akaun private tau. Oh private, lepas tu? Kata mana akaun WhatsApp? Akaun tu memang aku tak elu orang yang aku tak kenal. Oh, biar tak lah follow balik. Biarlah viewer follower bertambah. Dia buat masuk ni tadi. Tak apa, bersyukur lah tu. Nanti barulah boleh pick review. Tom. Ha, dia nama kita. Tak, bukan. Akaun tu akaun. Okay, main kita. Nama dia dia akaun private nanti buat baru lagi. Ha buat baru lagi nanti Oh ada akaun yang betul lah eh. Ha akaun tu tu untuk akaun yang orang dekat kawan dekat sekolah macam tu je. Eh macam tu kenapa dia bagi kat Omi? Orang luar yang tak kenal aku tak. Kenapa dia bagi kat Omi? Habis tu dia asal bagi. Mana dia? Dia main gitar dia Rol. Tu bagi. Bagi TikTok. Okey, bagi. Eh bagi pula. Main. Kau ingat suka kau ke? Kek kacik dah. Bahai kau gelak. Aku pun tinggal ke? Tak, aku single. Tak, aku gelak sebab memang aku. Single. Aku gelak sebab memang aku, bukan gelak sebab kau. Nyanyi je. Tak, aku gelak sebab memang aku lah. Nasib baik lah ada kek sini. Bodoh lah Din, kau janganlah buat lawak bodoh Din. Ian bongok dia kan. Ingat aruh gelak kat dia nyanyi. Dah bodoh kep kau tahu lah kep orang muda. Ayo. Dia dah buat muka dah Rol. Okey nyanyi bat Fia. Let's go. Bagi tadi. Ini lagu apa tadi? Lagu Mekah di Jiwa tahu tak? Ayalah lagu tu bongok. Lagu ni budak 16 mana dia tak tahu. Tak, okey lagu
tak perlu tunggu hebat. Lagu apa tu? Ni ni ni, beta janji, beta jaga ni. Beta janji, beta janji. Tak pandai lah. Ya. Okey, lagu apa yang pandai nyanyi? senang, senang macam tu. Kejap. Yang betul-betul boleh bawa punya, yang betul-betul boleh bawa punya. Kek cair. Tak ada lah, kek tak cair lah. Rupa ni ganas sangat lah. Haa, lala nak promote TikTok, bagi yang betul. Tak payah bagi private. Lepas nyanyi ni, lepas tu bagi IG tau. Baru nanti ramai sikit orang tengok. Apa IG tu? IG apa IG? Jumpa lah nya. Jumpa lah. Jumpa lah. Jumpa lah. Bagi sekarang, bagi sekarang. Bagi IG sekarang. Jumpa nama, jumpa nama, jumpa nama. Eh, apa? Apa? Kau tahu, cap orang pertama follow. Ui, kepala otak tau. Tanti gila, aku tak follow gila. Ah, ni. Sufia. Follow je, cap. Follow je, cap. Okay, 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 follow je. Sufia, okay, Sufia. Okay, okay, nyanyi, nyanyi. Sufia. Lulu, tolong bagi tahu nama cap dekat ini tu. Tolong follow back cap. Ibu. Tak delay dah. Tolong perempuan tak sikit boleh. Kau cakap way je. Way. Bikin dah. Memang lah, bau. Tak payah gerak Arul. Arul buat kerja tu, kepala tu. Sekarang situ je ingat. Oh, mantap. Tak tahu dah nada selepas tu. Aduh. Duh, kami cerita kau pula tu. Dulu je main gitar, sekarang tak main dah. Dia saja. Eh, kakak baru kahwin ni. Tengok gambar kakak dia. Gambar dengan tadi ambil gambar dengan pengantin. Tak ambil, tak ambil pakai phone. Pakai ni, pakai kamera. Bapak lah kamera. Kamera guys. Isik. Weh, macam Din tu bukan kau sebiji. Kau ambil siap muka macam Din. Lohotak betul. Ya tu. Cantik tu dia ni tu. Nasib baik umur 16. Kalau umur 22, agaknya Din tu pindah nombor ni. Tapi Din ni sesuai dengan Kek lah. Ya, Kek yang acik lah. Tu dia. Kena IG dia kak. Oh, biarlah. Eh, jangan tu. Gila kau bagi IG akak kau. Nanti dekat Discord aku ni semua orang-orang tua. Orang tua kak. Tak tahulah sebab tak ada gambar yang jelas lah. Bahaya. Oh, akak kahwin umur 21, suami dia 25 eh? Tanya ni, dia nak kahwin umur apa? Oh, ni kau nak kahwin umur apa, Fia? Tak, aku dekat tengok lah macam ni. Ni belajar ke sekolah? Belak lah, 16. Belajar ke sekolah macam memang. Hei, bangkit Jarul. Apa maksud kau belajar ke sekolah? Sekolah online ke bekerja? Sekolah lagi lah. Motor bekerja ke? Bagus. Kerja, belajar betul-betul eh. Jadi anak yang pandai. Terima kasih. Baik. Geng, habis sekarang macam ni, geng? Ambil, tanya lah dia. Tanya, ambil okay. Apa? Oh, ambil kos apa? Din tanya ni, ambil kos apa? Sign account, Din? Budak pandai pun tu. Oh, budak pandai, Din kata. Dia tak nak. Mana dia? Mana dia pandai, Din kata. Tak pandai tapi kalau nak belajar account dengan aku, boleh lah. Tapi kalau nak belajar account dengan jumper, dia kata boleh. Dia boleh ajar. Aduh, hey. Weh. Hilang. Apa sebab aku tekan gila? Eh, sumpah aku nak tekan. Tekan lah. Tangan aku kat sini. Tangan aku kat sini gila. Dia pun tak tekan tadi. Ha, aku pun tak tekan. Oh, cat hat kot. Eh, asal bergerak sendiri pun tu.